TV KPM. Oh, tenangnya bunyi laut ni rindu betul bunyi dia dengan tiupan bayu di tepi pantai. Oh, tenang betul rasalah. Ah, hari ini memang selesa. Selesa betul. Eh, tapi sebenarnya kita di studio ni kan, kita di studio sukses SPM 2021 kan. Oh tapi saya begitu rindu dengan pantai. Tetapi tak apa, sama-sama hari ni kita akan teruskan pembelajaran kita bersama-sama di sukses SPM 2021 di Didik TV KPM. Assalamualaikum semua di rumah. Apa khabar? Saya pasti semua yang sihat siap belaka. Dan nama saya Hanif Sean. Bersama-sama hari ni kita akan kupas mata pelajaran geografi. Tapi sebelum kita kupas bersama sama, -sama tu baik kita tengok dulu siapa guru yang akan mengajar kita hari ini Ya, itu dia. Kita ada Cikgu Kamaruzaman bin Yusof, ya, guru panita geografi dari SMK Tengku Panglima Perang Tengku Muhammad Kuantan Pahang. Betul. Cikgu, sebenarnya kan, tadi kan saya rasa sangat menarik kan apa yang kita ada dengan tindakan ombak yang kita ada tengok ombak tepi pantai ni kan. Cikgu, apakah kaitan ombak dengan geografi yang akan kita pelajari hari ini? Okey, uh, terima kasih Hanif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau kita nampak ombak hari ini, uh, ombak ini umpama lukisan alam. Kalau kita berada di tepi pantai, kita boleh tengok bunyi deruan ombak. Kita boleh rasa angin yang bertiup. Okay. Uh, kita boleh bermain-main di tepi pantai. Mungkin boleh kutip kerang ataupun siput di situ. Kan? Uh, jadi sangat seronok. Saya pun dah lama tak pergi pantai. Hari ini. Betul tu cikgu. Kerana kita memang semua saya pasti rindu untuk ke pantai ya cikgu. Sama-sama sebenarnya cikgu dengan keadaan COVID-19 ni, kita rindu untuk untuk beriadah dengan keluarga, bercuti dan bagaimana kita sama-sama berjuang untuk menentang COVID-19 cikgu. Kita lakukan SOP yang telah ditetapkan. Bagaimana kita buat macam tu? Senang saja cikgu kan? Ya. Tiga cara yang mudah pakai pelitup muka dari atas hidung sehingga ke bawah dagu. Nombor dua, kita mengamalkan penjarakan sosial. Ha, macam saya dengan cikgu, sekurang-kurangnya satu meter penjarakan. Dan yang ketiga, yang paling senang, kekalkan kebersihan diri, terutama sekali di tangan anda basuh dengan air dan sabun secukupnya. Dan tentunya kalau tak ada air, kita boleh juga sanitasi tangan dengan gel pembasmi kuman. Betul kan cikgu? Betul. Ya, cikgu. Ini. cikgu, hari ini kan sebenarnya bukan kita berdua saja di studio untuk sama-sama ya. kita nak belajar ada lagi, geografi. Ya? Kita ada juga enam anak murid guru-guru kita. Ha, Assalamualaikum murid-murid di rumah. Apa khabar semua? Cuba lambai sikit. Ha, tu dia begitu begitu tenaga ya. Eh. Baiklah, saya akan sebut nama anda satu-satu. Uh, nanti perkenalkan diri lebih dengan cerita-cerita sekali boleh. Baik, okay. kita akan mulakan. Yang pertama kita ada Nur Ifa. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nurifah Farihah binti Muhammad Saidi dari SMK Tengku Parlimen Berantau Tengku Muhammad. Cita-cita saya ingin menjadi seorang guru. Ingin menjadi seorang guru, alhamdulillah ya, cikgu. Alhamdulillah. Seterusnya kita ada Wan Eliana. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Wan Eliana Natasha binti Wan Asrul. Saya mesti nak jadi peguam. Oh, okay, ada peguam. gaya peguam betul betul sangat <laughs> penting juga cikgu ya. Eh? <laughs> Seterusnya kita ada pula Nur Iza. Silakan Nur Iza. Iza sudah uh, dah buka mic Iza? Ah ha, cuba unmute. Kita kurang jelas. Baik, tak apa. Kejap lagi kita kembali ke Izzah. Ya, seterusnya kita ada Batrisha Kistina. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Batrisha Kistina. Cita-cita saya ingin jadi bisnes woman. Ah tu dia seorang so, peniaga man. tu cikgu tu yeah. sangat bagus ya. Kita okay. juga ada Muhammad Syafiq Iqbal. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Syafiq Iqbal dan Muhammad Syafiq Azmi. Cita-cita saya nak jadi businessman. Cikgu, ah, saya dah rasa dah. ramai peniaga hari ini ya, Kita ada juga ya. Muhammad Haziq Iqbal Ini bukan adik-beradik dengan Syafiq tadi Muhammad Haziq Iqbal, silakan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan selamat sejahtera Nama saya Muhammad Haziq Iqbal Bin Syabar Razman Dan cita-cita saya ingin menjadi pemain bola sepak Malaysia Pemain bola oh. sepak Malaysia tu eh, mesti dah minat Kaya main lama bola ini. main bola sepak ni. Baiklah, tahniah kepada semua dan juga kita nak kembali ke Izah tadi. Ha, Izzah, apa khabar Izah? Khabar baik. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Izah Tira binti Azri dari sekolah SNK Tengku Panglima Perang Tengku Muhammad dan cita-cita saya ingin menjadi seorang pesyarah. Alhamdulillah. Masalah. Ya, tanya kepada semua murid-murid kita dalam talian hari ini dan tentunya semua dari sekolah yang sama dengan cikgu Betul. iaitu SMK Tengku Panlima Perang Tengku Muhammad Kuantan, Kuantan. Pahang dan juga saya ingatkan balik kepada murid-murid di rumah, murid-murid dalam talian, cikgu sama-sama dengan saya cikgu. Kita sentiasa matuhi SOP dan dengan itu saya ingin menjemput cikgu untuk mensanitasi tangan dahulu kita akan gunakan jam basmi ya dan pastikan jika kita gunakan jam basmi kuman ketika kita sanitasi tangan kita pastikan rata di seluruh tangan sehingga kepergelangan kedua belah tangan tu sangat penting jangan ada permukaan yang terlepas baiklah cikgu sebenarnya kan cikgu saya masih tak sabar-sabar saya nak kita nak sama-sama pergi lebih lanjut dengan apa yang kita nak belajar hari ini dalam mata pelajaran geografi. Saya pasti murid-murid kat rumah masih tertanya apa kena mengena ombak dengan apa yang kita nak mendalami hari ini. Nah, jangan ke mana-mana simpan soalan tersebut. Kita kejap lagi kembali dengan sukses SPM 2021 di Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM kembali bersama kami di sukses SPM 2021 ya. Tadi sebelum kita berehat, ha ada tengok sedikit klip kita dengan ombak dan cikgu kita hari ini pun ingin menerangkan dengan lebih lanjut dalam mata pelajaran geografi mengenai ombak ini. Mesti tanya-tanya kan? Ha cikgu juga ada mengatakan apa yang kita sedang belajar bersama-sama iaitu mengenai tindakan ombak. Tapi cikgu, sebelum kita mulakan ni, ya tentu saya ditemani oleh cikgu Kamar Kamaru Zaman Yusof dari SMK Tengku Panglima Perang Tengku Muhammad Kuantan Pahang. Dan cikgu, sebenarnya kan mengenai tindakan ombak ni, saya sendiri saya tanya, ya. Apakah pandangan kita pihak murid-murid dalam talian mengenai ombak ni? Saya tanya dulu boleh cikgu? Boleh, eh? Boleh, silakan. Baiklah murid-murid, saya nak tanya, saya nak pilih tiga orang boleh tak? Kita Mungkin kita boleh mulakan dengan izah. Apa pandangan izah mengenai tindakan ombak? Pada pandangan saya, geografi mengajak kita menjelajahi ke mana saja membantu kita mengetahui lokasi, kondisi dan sifat setiap negara yang berbeza dan membuatkan saya sedar betapa luasnya dunia Allah ini. Ah, Alhamdulillah, ha. saya rasa itu jawapan yang sangat tepat tu Cikgu. Ya. Baiklah, mungkin kita boleh juga cuba dengan Ifa. Ha, apa pandangan Ifa mengenai geografi? pada pandangan saya geografi ini adalah subjek yang sangat menarik untuk dipelajari dan mudah difahami kerana dia sangat berkait rapat dengan kehidupan. Betul, okay. kehidupan itu sangat berkaitan dengan alam sekitar kan. Betul juga kehidupan dalam sekitar dan juga aplikasi harian kan. Tu sangat penting betul tak? Baiklah saya mungkin nak juga tanya uh, kita, kita sudah boleh dua pelajar perempuan uh, dua murid perempuan kita kita cuba tanya Syafiq pula. Muhammad Syafiq Iqbal. Apa pandangan mengenai geografi? pada pandangan saya geografi ini amat menarik dan mudah dipelajari dan difahami uh, serta uh, banyak banyak kita boleh belajar pasal alam sekitar betul betul banyak belajar pasal alam sekitar kalau saya boleh kongsi sedikit cikgu yang saya paling ya. ingat pasal geografi ni kan uh, ketika saya di sekolah dahulu saya selalu kaitkan geografi dengan sumber-sumber mineral, sumber-sumber asli bumi yang ya, kita boleh gunakan juga sebagai dalam. petroleum, gas asli semua kan. Saya rasa ketiga-tiga -tiga, tiga pandangan murid-murid kita dalam talian tu sangat benar sangat logik. Tahniah kepada anda semua. Cikgu untuk topik kita hari ini ya mengenai geografi, mengenai tindakan ombak ni. Saya tanya juga kalau contoh kalau saya pergi pantai, mana nak tahu ombak yang bahaya atau mungkin ombak yang tak bahaya. Okey, uh, nanti kita akan belajar seterusnya tapi saya nak cerita sikitlah. ...tentang ombak. Biasanya ombak ni pada musim ah uh, tengkujuh, uh, monsun timur laut dia akan lebih bahaya. Uh, di luar musim tersebut cikgu, eh? kurang sikit bahayalah. Tapi kita akan cerita sepenuhnya kepada murid-murid di studio, di rumah, Okay, Apa itu ombak dan tindakannya? Boleh, silakan cikgu. Okay, Kita mula. Uh, dah ready ya? Semua dah sedia dah, semua Capa dah sedia tu, semua dah, di rumah okay. juga dah sedia. Ha. Baik, aa, tadi kita nampak dah pergerakan ombak, ada pasal video tadi. So kita boleh tengoklah air aa, dari laut tu akan kena dekat pantai. Inilah dipanggil ombak. Okey. Kita akan belajar hari ini bab 10 tindakan ombak di pinggir pantai. Okey. Apa yang kita akan belajar? Yang pertama, mengenal pasti ombak pembina dan ombak pembinasa. Yang inilah yang pembinasa itulah yang bahaya sikit ke okay, yang uh, Hanif tanya tadi. Yang kedua menghuraikan tindakan ombak melalui hakisan, pengangkutan dan pemendapan. Yang ketiga membezakan bentuk muka bumi akibat tindakan ombak di pinggir pantai. Empat menghuraikan kesan kegiatan manusia di kawasan pinggir pantai dan kelima menjelaskan melalui contoh usaha-usaha yang boleh dilaksanakan untuk memelihara dan memulihara kawasan pinggir pantai. Okay. Baik, apa itu ombak? Okay. Kalau kita tengok hari-hari, kalau kita pergi pantai, kita tengok ombak, apa itu ombak? Okay, ombak merupakan gelombang, dia merupakan gelombang yang terbentuk akibat daripada geseran angin dengan permukaan air. Kalau tak ada angin, mungkin ombak tak ada. Okay. Ada dua jenis ombak, ombak pembina dan ombak pembinasa. Ombak pembina mengangkut dan memendapkan bahan muatan di pinggir pantai dan ombak pembinasa dia akan menghakis dan memusnahkan pantai yang dibina oleh ombak pembina. Jadi ombak ni lebih bahaya lah, lebih aa, kuat berbanding dengan ombak pembina. Betul okay. juga. Okey, ombak ada tiga proses. Okey, kalau saya tunjukkan gambar kat sini, ombak akan bertiup, angin akan bertiup ke sini, ombak akan berlaku dan akan kena pada batuan ini. Jadi, batuan ini akan dihakis. Okey, proses yang pertama ialah hakisan. Okey, bila batuan dah dihakis, batuan-batuan yang pecah ini akan dibawa oleh arus ombak, mungkin akan bergerak ke kawasan sini dan sinilah okey, pantai. Kita panggil dia pengangkutan. Dan seterusnya, dia akan mendapkan pasir, kelodak, batu ah dan sebagainya di pinggir pantai kita panggil dia pemendapan okey ada tiga proses baik setiap cikgu, proses saya tanya dulu ya. seperti yang cikgu tunjukkan tadi ada seperti kawasan di tepi pantai maka ada hakisan tersebut kan saya pasti banyak juga saya perhatikan tempat-tempat pelancongan di dunia cikgu ya. yang punya batu-batu yang besar tepi pantai tapi ya. hanya berdiri sendiri Ya. Ha, seperti yang kita tahu, saya pasti itu mungkin adalah kerana hakisan ha, ombak, ombak. hakisan angin cikgu eh. Ha, kalau pernah pergi Teluk Cempedak, ya. ha, tempat lah di Kuantan, ha, ada banyak batu-batu yang menarik dan menarik itu disebabkan oleh tindakan air itu sendiri yang menghempas batuan, mungkin jadi tinggal ada satu batu saja kat situ. Ha, itu tindakan tindakan ombak yang menghasilkan bentuk muka bumi pinggir pantai. Betul cikgu. Okay. Baik, kita tengok apa tindakan ombak dalam bentuk hakisan. Okey, ada tindakan hidrol Tindakan hidrol ni satu-satunya yang tidak melibatkan bahan muatan. Okey, tanpa melibatkan bahan muatan. Maksudnya kikisan, lelasan, lagaan, larutan dia ada bahan muatan dan bergantung kepada uh, jenis bahan muatan sama ada dia ringan ataupun berat. Okey, contoh tindakan kikisan bahan muatan bertindak sebagai alat penghakis kaki cenurang ketika bergesel. Kalau dia berat dia lebih kuatlah bergesel. Okay. Lagaan, dia berlaga sama sendiri ataupun berlaga dengan tebing tepi pantai itu dia ada batuan, dia akan berlaga. Ataupun tindakan larutan yang melibatkan air laut itu akan melarut dan mengubah komposisi mineral batuan. Okay. Seterusnya, tindakan ombak pengangkutan. Okay. Kita ada hanyutan, golekkan, apungan, lompatan. Ini pun sama bergantung kepada jenis bahan. Kalau ringan, bahan yang ringan biasanya hanyutan dan apungan. Okey. Kalau lebih berat, golekkan dan lompatan. Okey. Ha dia berbezalah cara dia mengangkut. Okey. Tindakan ombak dari segi pemendapan pula. Okey, kita ada jenis ombak, beban sedimen, keadaan garis pesisir dan tenaga ombak. Okey, kalau jenis ombak tu pembina yang tadi pembina dia akan banyak pemendapan. Okey, contoh yang seterusnya ni garis pesisir kalau pantai itu landai maka akan banyaklah bahan-bahan halus akan dimendapkan di tepi pantai. Okey. Uh, persoalan uh, persoalan ya. cikgu sebenarnya ini yang, seperti yang saya ingin tanyakan ya. dengan tindakan ombak yang ada tiga tu hakisan, pengangkutan, pemendapan ini adakah uh, akan mempunyai pengaruh terhadap uh, bentuk muka bumi di tepi pantai semestinya pembentukan ya. bentuk sesuatu di tepi pantai ya. cikgu okey saya nak soalan yang abah hanif tanya tu murid-murid uh, uh, jawab soalan tu apa bentuk muka bumi yang boleh kita jumpa di pinggir pantai. Siapa nak jawab? Ha, ada cubaan dulu. Baiklah, silakan. Ifa. Ya, ya Ifa. Um, tembolo. Ah, ha, tembolo. Ha, betul? Tembolo. Ada lagi? Ha, bagi satu orang atau dua lagi. Okay. Haziq. Haziq. Silakan Haziq. Lepas ini, Patricia. Ha. Teluk, itu teluk betul teluk okey ada juga teluk Patricia okay. Patricia batu tunggul batu tunggul okey ha, ada banyak beberapa bentuk muka bumi dah dijelaskan oleh murid kita okey ha, cantik kalaulah kita boleh pergi kat sini kan oh cikgu sangat cantik tapi pantai cantik okay. betul cikgu okey okay. ni antara bentuk muka bumi pinggir pantai akibat hakisan ombak okey dia ada dua lah. hakisan dan pemendapan kita ada teluk dan tanjung okey kita ada geo dan globe dan geo kita ada gua gerbang laut batu tunggu dan tunggu sisa okey kita tengok bentuk muka bumi dia okey ini teluk dan tanjung okey kenapa dia jadi teluk dan kenapa dia jadi tanjung apabila ombak ini datang batuan tak sama kekerasan contohnya kawasan ini batuannya lebih keras maka dia akan kekal kawasan ini batuannya lebih lembut, maka dia akan dihakis. Terjadilah teluk. Ini terjadilah tanjung. Okay. Kita ada glob ataupun lohong ombak dan kita ada geo ataupun anak teluk. Okay. Seterusnya, bentuk muka bumi pinggir pantai hakisan ombak, ada gua. Okay. Ada gua. Bila gua ni pecah, dia akan jadi gerbang laut. Pecah lagi, dia akan jadi batu tunggul. Dan pecah lagi, akhirnya dia akan jadi tunggu sisa. Kalau air naik, paras air melebihi kawasan ni, maka dia tak nampak lah. Betul. Okay, bentuk muka bumi ni. Cikgu, seperti yang cikgu katakan, ketika gua pecah, dia akan menjadi gerbang laut, maka ya. uh, gua hanya mempunyai satu untuk Uh, ruang masuk okay. tapi gerbang laut boleh tembus. Ya, yeah, dia Setelur macam gerbang sempadan negeri Ah <laughs> uh, kita Nari, boleh cikgu. nampak sebelah. Uh, Betul. dan jika hakis lagi dengan ombak maka yeah. kita ada batu semakin tunggul kecil, dan kecil juga lah. tunggul sisa. Okay. Seperti yang saya pernah pergi ke Langkawi, cikgu. Saya <laughs> tengok uh, di tepi laut kadang-kadang ada batu besar-besar okay. yang atas dia mungkin lebih terkeluar daripada bahagian bawahnya kerana yeah. bawah tersebut saya pasti sudah ya, dihakis dengan ombak ya. Okay. Eh. Okay, Itulah oh, istimewanya Malaysia banyak tempat menarik. Betul. kuasa eh, ombak eh. tu saya rasa kuat Cikgu. Ya, yeah, betul. Yeah? Okey, boleh saya teruskan. <coughs> Baik. Yang seterusnya kita tengok pemendapat. Apa bentuk muka bumi akibat pemendapat? Tadi ada uh, murid kita sebut tembolo. Okey. So, uh, salah satunya bentuk muka bumi tembolo lah. Kita ada pantai, lagun, bertimpas pasir, anak tanjung dan pulau. Okey, ya ni pantailah. Ya, tempat kita nak pergi ni. Ha, dah lama tak pergi kan? Okey. Ada pokok kelapa. Okey, lagun. Ha, lagi menarik lagun ni sebenarnya. Dia ada satu pasir yang dimendapkan di depan dia. Jadi, ha, ombak kuranglah kena dekat kawasan ni. Inilah lagun. Okey, kawasan ni ialah lagun. Seperti takungan okay. air, cikgu. Ya, ha, dia ceteklah kawasan tu. Betul. Baik, seterusnya bertim pasir. Pasir ni akan dimendapkan di tengah-tengah laut. Okey dan tombolo jika pasir ini bersambung dengan pulau kita panggil tombolo. Okey. Seterusnya kita ada anak tanjung, anak tanjung dia berada di sini saja. Ada pantai dan ada pasir yang terbentuk pemendapan sedikit kita panggil dia anak tanjung. Okey, dan kita juga ada pulau. Okey. Baik, ah saya nak tanya pelajar uh, murid sekali lagi. Boleh? okay sebab okay. pasti mereka sedia. Siapa cikgu? nak jawab ni? Ah ha, kita ada dah pulau kat sini, kita dah ada pantai. Siapa nak jawab A? Cikgu boleh uh, kongsikan soalan ni cikgu. Ya. Uh, kongsikan soalan ni dengan kita cikgu. Ah ha, boleh boleh. Betul. Okay. Soalannya, apakah nama bentuk muka bumi A? Ah uh, menarik. Ha, siapa ha. nak jawab A? Ada tu. ingin cuba. Okey, ada yeah. Izzah. Ah. Ha. Anak Tanjung. Anak Tanjung. Okey, tengok. Betul, anak Tanjung. Ah, oh, hilang debar. <laughs> Okey, anak Tanjung. Okey, B, B, siapa nak angkat tangan untuk B? Okey, Syafiq. Tembolo. Tembolo. Okey, sebab apa Tembolo? Sebab dia bersambung dengan pulau. Okey, ini bertim lah. Okey, ada pasir di depan. Okey. So, ini pun lagun saya dah cerita tadi. Baik. Okey, ini soalan contoh soalan objektif yang selalu keluar dalam SPM. Okey. Okey, bentuk muka bumi X dalam foto satu, okey kita nampak ni besar kan, tapi dia nak kat sini saja. Ha, jangan keliru. Okey, ha, okay. apa bentuk muka bumi X tersebut? Ada yang ingin mencuba? Okey, yes. siapa nak cuba? Okey. Silakan. ah, ha, Puan Eliana. Ah, uh, jawapan D. Ya? Yeah. D. D. batu tunggul lah. Okey, kita tengok lah. Betul. Okey, batu tunggul lah. Sebab dia kecil saja. Batu itu dah, ya. dah pecah banyak. Betul. Okey. Cikgu, seperti yang ada dalam gambar rajah tersebut, adakah itu gerbang laut? Ah, ha, Ini gerbang ciri laut. sana? Ha, tapi kalau pelajar tak baca elok-elok soalan ni. Dia akan jawab gerbang laut lah. Betul. Okey, sekarang dia nak X. Itu oh. yang paling ketara di situ, ya, cikgu. Eh? Ya. Ha. Itu trik soalan lah. Okey, soalan kedua, bagaimanakah bahan yang halus dan ringan diangkut oleh arus ombak? Siapa nak jawab ni? Ada yang ingin mencuba? Ah. Safiq. Eh uh, ah, Haziq, Haziq. Haziq eh? Jawapan dia eh cikgu, Apungan. apungan. Okey, betul sebab dia ringan. Kata kunci kat sini halus dan ringan. Okey, seterusnya. Gambar apa? Nah ni last ah eh, untuk soalan ni. Ada nak jawab? Ada yang ingin cuba lagi? Apa nama ha. dia? Apakah bentuk muka bumi yang terhasil daripada uh, tembolo. Proses. Tembolo betul. Okey, jadi uh, itulah lebih kurang contoh soalan yang kita okay. ada. Okey. Kalau contoh soalan yang seterusnya ni, soalan untuk aneka pilihan, kita ada bentuk muka bumi manakah yang berkaitan dengan proses hakisan ombak? Kita tengok kalau delta ia berkaitan dengan sungai. So dia bukan teluk betul. Tanjung betul, tertambak pun sungai. Jadi dia bukan. So jawapan dia dua dan tiga. Yes. Oh delta untuk C sungai juga. Lah. Okay. Tetambak Tertambak untuk sungai juga. Uh, eh. Ya. Yeah. Baik. Baik. Okey. Boleh kita pergi soalan struktur? Boleh cikgu. Okey. Silakan. Soalan struktur eh. Baik. Antara soalan yang popular lah dalam SPM, kita ada soalan struktur, dia bagi stimulus. Ni dia panggil stimulus. Okey, panggil stimulus. Apakah bentuk muka bumi X? Okey. Ha. Boleh-boleh ha. boleh jawab? Jawab. Salah X. Ada yang ingin Apa mencuba? Apa itu X? Bila angkat tangan? Ha. Tak dekat rumah bentuk. pun boleh mencuba juga. Betul. Ha. Alright, silakan uh, Patricia ke? Silakan. Uh, uh, gua. Ya, yeah, gua. Okay, kita tengok ah, betul gua. Dia kan tak nampak di belakang kan? Okey, gua dan Y. Ha, apa pula? Okey, okay. Syafiq. Baik, kita ada Syafiq. Y ha, ha, lah, Siapalah boleh lah. Y pun <laughs> boleh tak ada masalah. Okay, Syafiq katakan gerbang laut tadi. Uh, tadi siapa? Patricia ya, eh, cikgu? Uh, Wan Eliana. Wan hey, Eliana, ha? minta maaf. Eliana, apa jawapan Eliana pula? Syafiq kata gerbang laut. Aha. Saya pun setuju dengan Syafiq. Gerbang laut. gerbang laut. Okay. Adakah Itu jawapan yang betul, betul. cikgu. Baiklah cikgu. Okay. Saya rasa saya pasti banyak lagi soalan yang kita akan kongsi bersama-sama. Ya ada cikgu, lagi cikgu, lepas ni. Kita sambung. Ada lagi. Okey. Sebentar lagi kita. <coughs> minta maaf. Sebentar lagi kita akan kongsi lagi soalan-soalan. Dan juga tadi kita telah pelajari mengenai tindakan ombak jenis ombak ya dan juga apakah bentuk muka bumi yang telah yang boleh dibentuk oleh ombak saya pasti sebentar lagi kita akan tahu lagi macam mana nak uh, menjawab soalan teredit menjawab soalan untuk SPM dan juga rahsia-rahsia untuk menjawab soalan tersebut dan jangan ke mana-mana bersama kami di Sukses SPM 2021 Dedek TV KPM Dedek TV KPM Kembali bersama kami di Sukses SPM 2021. Nama saya Hanif Sean dan hari ini kita sedang belajar bersama-sama mata pelajaran geografi mengenai tindakan ombak. Nah, tadi sebelum berehatkan cikgu kita iaitu cikgu Kamura Zaman bin Yusof guru panitia geografi dari SMK Tengku Pang Tengku Pang Lima Perang Tengku Muhammad Kuantan Pahang telah berkongsi mengenai jenis-jenis ombak, bentuk muka bumi yang tel, yang boleh dijadikan dari ombak serta apakah kesan-kesan ombak -kesan uh, terhadap uh, maaf tindakan proses ombak ha ada hakisan pemendapan pengangkutan betul tak cikgu betul uh, kita telah berkongsi tadi cikgu Kamarul Zaman juga telah berkongsi beberapa soalan-soalan objektif soalan struktur, struktur dan nanti yeah. kita ingin teruskan dengan soalan sambung struktur ya. kita cikgu eh Baik. silakan cikgu okay. kita sambung lagi ya ada lagi soalan struktur dekat sini Okey, uh, mungkin pelajar boleh baca soalan ni. Ha, Kita ada soalan bagi ni. Ke, uh, boleh murid-murid uh, baca? Boleh. Ada ha, yang tak. ingin mencuba tak? Ha, saya pasti Syafiq dengan senyuman tu. Syafiq ingin mencuba Syafiq. Ha, silakan Syafiq. Soalannya pertama. Apakah cikgu tak nampak eh? Oh, tak nampak. Proses. Eh? Ha, apakah proses? Apakah proses yang berbentuk bentuk bumi X dan Y? Ah, ha, apakah proses yang membentuk muka bumi X dan Y? Ha, proses juga. apa? Ada tiga proses tadi. Ha, proses apa, Fik? Proses hakisan. Hakisan. Okey, ha terbaik. Okey, betullah tu. Ha, proses hakisan. Okey. Ha, bentuk muka bumi apa tadi? Kita kalau ingat balik gambar tadi kan sebelum ni. Betul. Ha, gerbang laut dan gua. Ya. Yeah. Okey. C jika proses terhadap bentuk muka bumi Y berterusan, berterusan, okay? Y tadi gerbang laut berterusan. Apakah bentuk muka bumi yang akan terbentuk? Dia ada bentuk muka bumi lain pula akan terhasil. Okay. Ha, y, y tadi yang kita nampak ialah gerbang laut. Gerbang laut. Ha, kalau ha, yeah. so, kalau pecah lagi, ini? proses seterusnya berlaku hakisan-hakisan, dia akan pecah kan terbentuk satu bentuk muka bumi baru. Baru macam tu. Okay. Kan? Apa Narik. bentuk muka bumi tersebut? Ada yang ingin mencuba? Ah, silakan. Ya, yeah, ya. Yeah. Um, batu tunggul. Okey. Batu tunggul ataupun satu lagi ada tunggul sisa. Ha ni. Dia ada dua. Kalau batu tunggul tu pecah lagi dia akan jadi tunggul sisa. So kalau dia pelajar nak jawab batu tunggul satu dah cukuplah. Okey. Ha kalau soalan satu markah, tips dekat sini, pelajar perlu hanya tulis satu jawapan sahaja. Tak perlu tulis dua. Mungkin kalau jawapan yang diberikan tu salah, otomatik kedua-duanya salah. Jadi pelajar tu rugilah calon apa exam tu masih dia menjawab tu rugilah tak dapat markah. Hmm, Okey. Jawapannya ringkas ya cikgu ya. Eh. Kena ringkas Kena satu markah, satu markah saja. Okey. Baik, soalan seterusnya. Okey, nampak bentuk muka bumi ni? Okey kawasan ni sebenarnya batuan dia ataupun kawasan bentuk muka bumi dia terkeluar maksudnya masuk ke laut. Yang ini ada lekukan sikit ombak datang dari sebelah sini dia akan hakislah jadi bentuk Y berlaku. Yang tidak dapat dihakis ni mungkin batuan dia keras dia akan jadi bentuk muka bumi X. Okey. Boleh jawab? Ha siapa yang nak mencuba? Ha silakan. Okay. Uh, ha. Yes. Patricia. Patricia. Uh, ha. Ya. Okey. Yang X tu dia tanjung. Okay. Uh, yang Y tu dia teluk. Ah, ha, tanjung okay. dan teluk. Tanjung. Okey, itu betul cikgu. Ah, uh, teluk. Okey. Baik. Ah, ha. tahniah Patricia. Okey. Okay. Soalan kedua. Uh, tadi ada Izah nak baca. Izah baca Izah. Baca soalan. Okey. Nyatakan dua proses hakisan ombak yang menghasilkan bentuk muka bumi tersebut. Okey. Um, kikisan dan tindakan hidraul. Ah, ha, tindakan hidraul. Ah, ha, kan? Okay. Ha, dan kikisan yang disebut tadi. Ya? Kikisan. Okay. Ada banyak kan? Ada empat jenis proses uh, hakisan. Betul. Jawapan dia tindakan hidraul. Betul. Dan satu lagi dia sebut kikisan pun betul lah. Oh, okay. Untuk soalan macam ni, tip saya nak bagi untuk pelajar-pelajar di luar sana juga. Kalau dua markah, kita tengok dua markah, ada dua tempat kosong. Pelajar <coughs> boleh tulis tiga jawapan. Okay. Apa maksudnya kalau pelajar tulis tiga jawapan? Sekiranya, katalah kikisan ni salah. Contoh, ha? jawapan ni katalah salah. Contoh, yang ini betul, yang ini betul. Pelajar masih lagi dapat dua markah. Jadi kalau dia tak buat lagaan, dia dapat dua sahaja, kemungkinan salah satu, rugilah dapat satu markah sahaja. Okey. Oh, menarik okay. Untuk soalan yang lebih daripada satu, boleh tulis jawapan lebih. Okay. Boleh tulis sehingga tiga jawapan atau boleh lebih dari tiga juga? Lebih. Kalau lebih sangat nanti rugi masa pula. Oh, rugi masa, betul. Lagipun tak cukup kertas. Betul. Ruang pun terhad kan. Okay. Cikgu saya, saya rasa kalau nak lebih pun dua pun bolehlah. Cukup. Dua lebih okay. lebih ya lebih dualah tambahan yeah. ya. Cikgu saya ada persoalan. Uh, ada yang dikatakan sebagai tanjung ada juga dikatakan sebagai anak tanjung. Okay. Saya kurang jelas apa perbezaan antara tanjung dan anak tanjung cikgu. Baik. Tanjung, tanjung ialah akibat daripada hakisan. Dia tak dapat dihakis. okay. Maka dia tertinggal bentuk muka bumi ni jadilah tanjung kat sini. Ha saya tulis tanjung ya. Oh sedap pula tulis ni ha. Okey. Ha kalau anak tanjung pemendapan daripada hakisan ni, pantai ni terkeluar satu kawasan pasir kat sini. Okey, kawasan pasir ni yang kita panggil anak tanjung. Oh, okay. Ini daripada pemendapan ke okay. tanjung, tanjung dari hatisan kan ya, sebenarnya anak tanjung sebenarnya anak tanjung pemendapan pasir tanjung tadi hatisan Nari. baiklah ya terima kasih cikgu terima kasih soalan tu nah, bagus nah. juga tu okey kita nak pergi kepada kesan kegiatan manusia okey manusia dah buat banyak aktiviti di pinggir pantai kita boleh nampaklah ha, kalau tengok gambar ni kita rasa macam insaf lah nak buang sampah kan Okey, ada pembuangan sampah, ada kapal kontena, mungkin kebocoran minyak dan sebagainya berlaku. <coughs> ada pembinaan kat situ. So, itulah aktiviti yang berlaku di pinggir pantai. Apakah kesannya? Okey. Baik, antara kesan dia ialah kita ada pencemaran laut. Air itu tercemar, okey. Hakisan pantai, perubahan landscape berlaku dan gangguan rantaian makanan. Okey. Ini contoh pencemaran laut. Okey, kenapa berlaku pencemaran laut? Disebabkan oleh tumpahan minyak. Kapal-kapal ni yang membawa minyak dan sebagainya, dia mungkin akan tumpah terbalik ke kapal tu bocor ke ataupun sengaja dibuang minyak ke dalam laut menyebabkan pencemaran berlaku. Okey, apa akan berlaku? Dia akan menjejaskan kehidupan marin lah. Adapun pelajar boleh tulis, murid boleh tulis juga kehidupan akuatik okay, seperti ikan dan terumbu karang. Hakisan pinggir pantai. okey, tengok kawasan ini dah dihakis kan? Okey, hakisan pinggir pantai ini berlaku kerana ada pembinaan, ada infrastruktur. Jalan raya dibina, pelabuhan dibina ataupun jeti di pinggir pantai. Dia akan melonggarkan struktur batuan. So, lama-lama ombak datang, dia akan runtuhkan kawasan tepi pantai tersebut. Seterusnya, kemusnahan zon penampan. Okey. Ha, di kawasan ni dia ada satu ekosistem, ekosistem paya bakau kerana ada akar pokok dan sebagainya. Jadi tujuan akar pokok pokok bakau ini ialah menjadi penampan kepada akisan pantai, ombak tu tadi. Okey. Ha, penampakan laut dan akuakultur menyebabkan kemusnahan zon penampan. Pokok ni akan ditebang lah kalau nak buat pembinaan. So kita tak ada lagi zon penampan. Perubahan landscape, okay, ha, sudah semestinya lah kalau kita ada pembangunan di pinggir pantai, mestilah berubah landscape-nya, okay, berlaku kawasan pantai berpasir dan hutan bakau dah jadi landscape baru kawasan pembangunan seperti <coughs> pertempatan pelancongan, pelabuhan ataupun aquaculture lah. Okey, yang seterusnya gangguan rantai makanan. Kalau kita tengok sebelum ini mungkin terumbu karang ni cantik. Tapi akibat daripada pembuangan sampah, pencemaran air, mungkin kehidupan haiwan marin ataupun akuatik dah terjejas, habitatnya sudah terganggu. Okey, dan mungkin habitat tu akan musnahlah satu hari nanti. Cikgu. Okay. Aktiviti manusia menyebabkan gangguan rantai makanan dan hidup pamerin. penambakan laut, pencemaran air menyebabkan habitat dan hidup pamerin musnah. Okey. Cikgu, jika saya boleh tambah sedikit juga mengenai pencemaran laut tu kan. Ya. Uh, seperti yang kita telah perhatikan pencemaran laut daripada minyak, tumpahan minyak cikgu dan juga akibat pembuangan sampah seperti plastik. Betul. Ya begitu daripada pembacaan saya kalau anda perhatikan pembuangan plastik tersebut bukan sahaja bahaya kerana dia susah untuk melalui proses uh, degradasi. Ya, ya. ya dan haju, maka plastik-plastik kan? tersebut dia akan jadi kecil-kecil dan dimakan oleh uh, haywan, hai, uh, ya, haiwan haiwan di kedalaman lautan ini. yang makan dan selepas itu kita pula akan makan kehidupan ya. Uh, lautan tersebut, yeah. maka plastik-plastik tersebut termasuk dalam ikan dan kemudian jika kita makan ikan tersebut termasuk dalam badan yeah, kita pula uh, itu sebenarnya bahayanya rantaian betul. tersebut, dia tak akan berhenti pada haiwan itu saja, betul ia akan kembali kepada kita sendiri betul, okay. dan mereka katakan seperti udang yang selalu mengutip di dasar pantai uh, eh, so, maaf, di dasar laut uh, yeah. uh, maka mereka akan makan juga plastik-plastik tersebut, right. uh, so sama-sama kita kena jaga, uh, kalau Hanif pernah cita, tengok kita. ada satu gambar, sangat eh uh, menyentuh lah ada seekor penyu yang tersangkut uh, plastik pada kepalanya pada wow. badannya okey apa kan. maksudnya dia lapar dan dia nak makan plastik itulah jadi makanan dia jadi bahayalah kesian okay. dia cikgu, kesian ya. dia okey jadi kita perlu kepada usaha-usaha pemeliharaan dan pemuliharaan okey ada dua kat sini ya perkataan pemeliharaan dan pemuliharaan. Kata dasar pemeliharaan ialah pelihara. Pemuliharaan, pulihara. Sini kita nak kekalkan supaya tak musnah. Sini kita nak baiki supaya satu hari nanti kita boleh merasai lagi nikmat adanya alam sekitar, adanya ombak, adanya pinggir pantai yang cantik. Okey. Jadi apa kita kena buat? Penguatkuasaan undang-undang pendidikan alam sekitar, kempen kesedaran alam sekitar, ada banyak lagi lah. Ha, ini mungkin contoh saja tiga. Okay. Mungkin kita boleh buat kempen gotong royong, membersihkan pantai dan sebagainya. Pemuliharaan, penanaman pokok bakau, ha, membina benteng, membina tembok ataupun meletakkan guni pasir. Hmm. Okay. Ini contoh. Kuat kuasa undang-undang. Kita ada akta sebenarnya. Lalui Akta Perhutanan Negara 1984, kalau ada sesiapa yang menceroboh kawasan hutan, maka kita boleh denda, ha, mungkin denda yang lebih tinggilah bagi menghalang dia daripada dia aktiviti. Juga. Betul. Betul. Okay. Ha, kita juga ada beberapa agensi kerajaan ataupun NGO yang aktif, okay, dalam memberi pendidik ke alam sekitar, macam subjek hari ini ha, mata pelajaran geografi secara formal lah kita belajar macam mana kita nak jaga alam sekitar. Okey, kita juga ada yang tak formal, pendidikan secara tak formal melalui badan-badan ataupun NGO yang aktif seperti Sahabat Alam Malaysia. Okey, kita ada kempen kesedaran alam sekitar. Okey, melalui Jabatan Alam Sekitar ataupun NGO. Contoh, ni Malaysia Nature Society telah mengadakan kempen kesedaran menanam penanaman pokok bakau. Okey, ha kita tanam pokok bakau lah. Okey, perlunya penanaman pokok bakau ni kenapa? Okey, kita tengok. Okey, dia dapat mengurangkan risiko hakisan ombak. Okey. Akar bakau ni berfungsi memerangkap bahan atau sedimen. Bila kita tanam, dia akan membesar. Akar ini berfungsi memerangkap bahan. Kita ada pasir, ada sedimen ada mendapan kat sini okey jadi dia akan memerangkap ha sediment tu kat situ bukan dan sahaja untuk bukan sahaja untuk nutrisi pokok ya, tersebut bukan sahaja juga, untuk eh. nutrisi betul tapi untuk untuk sebagai tapisan tapisan daripada ombak yang datang baik. dan dia juga menjadi habitat kepada haiwan betul ha, sekitar tu okey baik ha, kita boleh juga letakkan benteng pemecah ombak serta temboklah lebih kuranglah pemecah benteng pemecah ombak ni dia letak batu-batu supaya ombak yang datang menghempas pantai berkurangan. Okey, dia akan kena batu ni dulu ataupun tembok pun sama, dia bina daripada konkrit ataupun simen untuk mengurangkan kadar hakisan. Baik cikgu, saya rasa ini sangat penting untuk kita semua kerana bagaimana kita ingin memelihara dan memulihara Betul. alam sekitar kita cikgu. Eh? Melalui undang-undang, melalui NGO itu sangat penting dan saya rasa paling penting cikgu ialah tanggungjawab kita sendiri. Ada peribahasa uh, yang mengatakan cikgu, eh saya katakan start with the man in the mirror, bermula dengan orang yang kita nampak dalam cermin tersebut. Maka kalau kita tengok cermin kita nampak diri kita sendiri. Betul ya, juga. Ha jalankan tanggungjawab, jangan nak tunggu orang lain dulu baru kita buat eh. Ya. Dan tadi kita juga telah membincangkan uh, mengenai tentu pasal pemeliharaan pemeliharaan alam sekitar. Kita juga telah uh, belajar mengenai macam-macam uh, kehidupan laut juga sedikit tadi ya eh, dan saya pasti ramai lagi tanya tanya bagaimanakah Soalan-soalan yang perlu dijawab berkaitan dengan mata pelajaran yang kita sedang belajar sekarang. Kalau nak tahu dengan lebih lanjut, jangan ke mana-mana. Teruskan bersama kami di Sukses SPM 2021 di Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. kembali bersama kami di sukses SPM 2021 eh kita sedang belajar mata pelajaran geografi mengenai tindakan ombak dan tadi sebelum rehat kita ada membincangkan mengenai aktiviti manusia yang mempengaruhi uh, ke ke kesihatan alam sekitar kita kesihatan diri kita juga dan juga bagaimanakah cara-cara untuk kita pelihara dan pulihara alam sekitar terutama sekali di kawasan laut ya dan juga saya ini ditemani oleh tenaga pengajar iaitu cikgu Kamaruzaman Kamaruzaman bin Yusof maaf ketua panitia geografi dari SMK Tengku Panglima Perang Tengku Muhammad Kuantan Pahang cikgu, ya cikgu kita juga ada enam murid dalam talian hari ini yang juga dari sekolah yang sama cikgu sebenarnya kan saya ada persoalan lagi dalam kepala saya tahu saya fikir tadi kita sebut pasal ombak saya tentunya ramai yang akan kaitkan dengan tsunami cikgu ya ha. ada Bagaimanakah kita, adakah itu berkaitan dengan apa yang kita sedang belajar hari ini? Okey, uh, bagus soalan tu. Sebenarnya, kalau kita masih ingat, uh, mungkin murid-murid uh, murid -murid dekat rumah pun ingat, uh, 2004 dulu, kita pernah uh, digemparkanlah dengan kejadian alam uh, yang kita tak jangka kan. Tak pernah berlaku, mungkin negara kita tak pernah berlaku dengan tsunami. Dan uh, sangat dahsyatlah. Saya rasa ada ratus ribu yang mati Okay, daripada kesan tsunami tu okey saya nak kaitkan kat sini kalau kita nak kurangkan impak tsunami tu kita tak boleh nak nak kawal uh, gempa bumi kan itu uh, kuasa alam kita boleh kawal kesan dia macam mana kita nak kawal dengan cara kita tanam lebih banyak pokok bakau di sekitar pantai so kalau tsunami itu berlaku dia akan dihalang oleh pokok-pokok ni dulu baru sampai ke pinggir pantai ataupun kalau rumah ada tepi pantai kuranglah impak pada rumah tersebut. Narik, jadi kita Menjadi boleh elak seperti, daripada kemalangan seperti benting lah cikgu yeah. eh. Baik, baik. Benting uh, semula jadi. Benting semula uh, dikatakan. jadi. Yeah. Baiklah cikgu. Saya nampak cikgu ada yang ingin mengongsi soalan objektif. Okey, yeah, kita teruskan cikgu. dengan soalan. Okey, kita ada uh, beberapa soalan lagi. Uh, soalan objektif ni antara uh, yang popular lah. Tajuk ombak ni. So, uh, murid kena kuasai soalan objektif. Okey. Baik, soalan seterusnya. Apakah kegiatan manusia yang menyebabkan hakisan di pinggir pantai? ditanya apa aktiviti manusia yang yang menyebabkan pantai itu terganggu? Okay, kita ada pilihan jawapan kat sini. membina pelabuhan, aktiviti akuakultur, membina tukun tiruan, pelombongan petroleum. Semua ni lebih kurang sama jawapan dia. Aktiviti ni ada berlaku di pantai, tapi yang mana paling tepat? Okey. murid nak jawab. Ada Siapa yang, yang nak cuba, jawab? Sila angkat tangan. Okey, Izah, Izah nak jawab. Silakan Izah. Um, eh, membina pelab pelabuhan. Membina pelabuhan. Kenapa Izah? Ha, tanya kenapa dia bina pelabuhan jadi hakisan? Ha. Boleh? Sebab, ha. Sebab dia buat kat tepi tepi pantai. Okey, bila dia bina pelabuhan, struktur tanah tu jadi macam mana? Longgar kan? So kalau kena air ombak datang, dia akan menghakis kawasan tersebut. Okey, betul? Ha, jawapan dia A. Okey, terbaik Iza. Okey, tengok soalan seterusnya. Okey, saya ada tips juga soalan untuk soalan macam ni. Okey, soalan aneka pilihan macam ni. Baik, um, kalau pelajar nak menjawab soalan macam ni, saya ada kaedah tutup dua. Okay, kita tutup tiga dan empat. Kita cuma baca jawapan satu dan dua. Okay, soalan dia, apakah langkah yang boleh diambil untuk mengawal hakisan pantai? Okay, satu, membina tembok konkrit. Nak kawal hakisan, bina tembok. Betul ke salah? Betul ke salah, murid? Anak-anak. Betul. Okey, betul. Okey, kita buat betul. Tengok yang kedua, mewartakan taman laut. Nak kawal hakisan, wartakan taman laut. Betul ke salah? Haziq. Haziq angkat tangan tadi Haziq. Ha, betul salah Haziq. Salah cikgu. Salah. Okey. So kita potong. Ha ni tips dia, kita potong. Jawapan sekarang satu betul dua salah. Satu betul dua salah. Jawapan dia mesti B. Walaupun kita tak baca tiga dan empat. Kalau dua betul, jawapan dia mesti C. Kerana satu salah, dua saja betul, tak ada satu kan kat sini kan? Okey, itu kaedah tak perlu baca sebenarnya. Tapi jangan ambil yang tak perlu baca. Baca semua. Cuma kita boleh kesan awal jawapan mana yang tepat. Mungkin dapat menjimatkan masa. Ya. Yeah. Okey. Okey, jawapan dia kat sini ialah satu dan empat. Okey. Baik. Ha, seorang baca soalan. Ini Boleh, soalan struktur. Baik. Boleh kita minta Ifa. Silakan Ifa baca soalan. Cadangkan langkah yang sesuai untuk memastikan bentuk muka pinggir pantai terpelihara. Kata kunci kat, kat sini ialah cadangkan langkah untuk memastikan bentuk muka bumi pinggir pantai terpelihara, terjaga. Okey. Kita apa cadangan kita nak jawab kat sini? Tiga Betul. markah. Kita boleh dah, boleh dalam bentuk point. Betul. Sebab soalan ini struktur tiga markah. Okey, boleh bagi satu. Apa cadangan Ifa? Satu cadangan. Penanaman pokok bakau. Uh, betul. Penanaman pokok bakau. Okey. Ada dalam ni jawapan dia, pokok kuasa undang-undang, penanaman pokok bakau betul lah. Okey, kuasa undang-undang pun betul. Okey, ada akta yang uh, perhutanan negara dan kita boleh jawab juga membina tembok konkrit. Okey, ataupun saya cadangkan tadi kalau tiga markah bagilah lebih satu. Okey. Kempen keselaran alam sekitar. Okey, kita akan dapat tiga markah lah. Okey, soalan esei pula. Okey, ni ha, kena tulis panjang ah ya, sebab soalan esei. Baik, bagaimanakah tindakan manusia, tindakan manusia boleh memberi kesan terhadap kawasan pinggir pantai? Dia nak kesan terhadap pinggir pantai. Apa tindakan manusia? Oke, okay. pelajar boleh tulis apa tindakan manusia tak? Boleh tunjuk tak? Ah, murid-murid boleh tunjuk. Apa jawapan? Fakta Aa. tindakan manusia. Dia kena ada tindakan manusia ya, dan kesan dua tersebut, cikgu. Tindakan pun kena sebut. Betul. Kesan pun kena sebut. Kesan tersebut haruslah berkesinambungan dengan tindakan Betul. yang telah dicadangkan Aa, di situ. Ada kaitan. Baik. Saya pasti masing-masing sedang rajin itu mendapatkan jawapan masing-masing. Hmm. Cikgu okay. mungkin cikgu boleh kongsikan satu dahulu Sambil kita ya. menunggu ha, Sambil tunggu Okey, saya kita satu Dapatkan jawapan Kita, kalau katalah saya tak buka kawasan pantai kita pergi melancong Betul So pelancongan ada hotel Hotel itu akan membebaskan sisa hotel, sisa domestik Jadi pencemaran air akan berlaku Jadi mungkin ada tindakan manusia Pelombongan boleh, pelancongan saya sebut tadi Mungkin ada murid kita dah siap Boleh hmm. tunjuk satu Baik, ha, tunjukkan siapa yang dah jawapan siap dulu. Masing-masing. Ha, saya pasti semua dah rajin menulis tu. Ha. Cuba angkat jawapan tunjuk ke kamera. Ha. tengok sama-sama. Nampak tak nak baca? Baiklah, ha. iaitu saya rasa ha, pelancongan Eliana ada lagi, lagi. pembinaan. Okay, saya nampak ada pembinaan. Pembinaan dari Fa Eliana okay. ada lagi? dekat sedikit dengan kamera. tinggi-tinggi ha, sikit. Ha ah. Ha, ah, tu alamat tu sikit-sikit dia. Okey, okey. Oh, okay. Aku aku tu. Okay. Aku aku okay. tu. Ha, betul lah semua pembinaan ada. Penebangan hutan bakau ada, mungkin ada penambakan tanah, mungkin ha, ada aku kultur. Kalau kultur pun ha. betul ya. Eh? Perlombongan okay. betul. Ha. Betul. Ha. Pengangkutan Ha. tanah perhubungan betul. Pembinaan oh, betul. betul. masih, -masih okay, ada. Saya... Ha, ada banyak sebenarnya. <laughs> yang kita senaraikan ni hanya beberapa je lah. Okey terima kasih. Ha murid-murid, saya suka cikgu, cikgu mesti gembira mengajar murid-murid dalam -murid <laughs> kita ni. Masing-masing teruja dapat negara. Okey, apa kesan dia? Barulah kita cerita pasal kesan. Okey, kesannya ialah pencemaran air berlaku. Okey, perubahan landscape, hakisan pantai, kemusnahan zon penampat Okey, dan rantaian makanan terganggu. Kalau dia tanya bagaimanakah, dia tak boleh jawab macam ni. Dia kena jawab dalam bentuk esei. Okey. Ha. Biasanya kalau pelajar apa murid-murid yang apa belajar dengan cikgu dia akan tahulah ha, macam mana nak menghurai. Okey. Contoh jawapan tindakan manusia telah memberi kesan terhadap kawasan pinggir pantai, aktiviti pelombongan petroleum. Tadi dia sebut pelombongan kan? Ha, petroleum telah menyebabkan pencemaran laut. Okey, akibat tumpahan minyak seperti di Kertih. So kena ada fakta Okey, ni huraian dia dan contoh. Okey. Selain itu, penanda wacana, aktiviti pelancongan dan perhotelan menyebabkan pembuangan sisa kumbahan dan sampah di pinggir pantai seperti di Port Dickson. Ini akan menyebabkan hidupan akuatik seperti ikan akan terjejas. Ini pun sama faktor dia pelancongan ataupun perhotelan, pembuangan sisa kumbahan dan sampah huraian dia contoh dia di Port Dickson. Okey. Ataupun nak tambah lagi pun boleh Sebenarnya dah cukup dah markah tu. Tapi kalau nak selamat tambahlah sikit lagi. Pembinaan pelabuhan menyebabkan perubahan landscape dan hakisan pantai berlaku di contohnya seperti di pelabuhan di pelabuhan Kuantan. Cikgu, sangat menarik cikgu okay. dan saya pasti sebenarnya banyak yang sudah kita belajar hari ini dalam mata pelajaran geografi mengenai tindakan ombak. Cikgu, saya rasa sangat menarik kerana kita belajar mengenai proses ombak jenis-jenis, ombak kesan, ombak terhadap alam sekitar dan bentuk buka bumi juga cara memelihara dan memulihara alam sekitar kita sangat penting tentu kita ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Kamro Zaman bin Yusof Ketua Panitia Geografi dari SMK Tengku Panglima Perang, Tengku Muhammad Kuantan Pahang kita juga ingin mengucapkan terima kasih kepada enam-enam ke murid kita dalam talian dari sekolah yang sama dengan Cikgu e mereka adalah Nur Ifa Fariha, Wan Eliana Nur Iza, Batrisha Kistina Muhammad Syafiq Iqbal, juga Muhammad ha Haziq Iqbal. Dan saya pasti murid-murid di rumah juga telah sudah banyak kita pelajari dan sama-sama insyaAllah kita cemerlang dalam SPM kita tahun ini. Ya. So nanti masih kekalkan diri anda di Dinik TV KPM kerana banyak lagi untuk dibelajar bersama-sama. Nama saya Hanif, nama saya Hanif Shaw dan insyaAllah kita akan jumpa lagi. Terima kasih dan Assalamualaikum.